Assalamualaikum. Korang tengah usah-usah hotel kat Hong Kong ke tu? Nak cari hotel yang dekat dengan tempat makanan halal? Jom tengok Chatterhouse ni sesuai ke tak dengan bajet dan keadaan persekitaran yang korang nakkan untuk next trip korang. Tu nak korang keluar daripada hotel. Kita punya total booking 1,900 untuk 3 malam. Sempitnya, seorang je boleh jalan. Dia punya narrow tu kan. Ni sebelah kiri ni almari, toilet punya pintu, pintu masuk dan cermin. Okey, kita tengok toilet dulu. Toilet dia ada sinki macam biasalah. Lepas tu toilet dia tak ada bidet tak ada bidet ada tisu. Tak ada bidet tapi dia ada bathtub yang orang kurus je rasanya yang boleh muat. Gemuk sikit tak boleh. Tak ada air. Total tisu kan. Selalu kalau yalah walaupun negara yang dia apa ni? Dia ada towel apa ni? Tak lah. Ini apa tak tahu. design. Tapi dia tak ada sabun-sabun ya. Sabun seketui. Dia ada sabun seketui ni. Oh, ada ni sabun ni dekat sini. Ni lah. Hair and body. Adalah water heater. Adalah water heater ada. Towel ada 2. Design dia klasik lah. Lepas tu dia ada cermin ni. Besar ni. Lepas tu kita tengok sebelah sini. Sebelah kiri ni ada apa ni? Oh, ni almari dia. Ada slipper kat situ. Ni, oh aku tak tahu ada iron ke tak ada ni. Kena tanya. Iron tak ada habis aku. Tu ada hair dryer. Kat sana ada hair dryer. Kosong. Lampu. Okey, ini katil king. Kita ambil business floor paling atas. Floor atas. Ada 4 ketui bantal. Lepas tu dia ada satu meja menghadap tingkap. Adalah tingkap sikit. Lepas tu dia ada satu almari ni. Sebab tengok apa dalam ni. Macam mana nak buka ni? Boleh buka ke tak boleh buka? I don't know. How do I open this one? What is this? Tak boleh buka kot. Tak function kot. Okay, wait. Abai kan? Ni apa pula? Kita tak ada coffee tea ke? Beg kita pun tak muat dah. Nak buka ni. Kat bawah ni ada chiller. Tapi chiller dia macam gelap je. Okey, ada chiller. Tu je lah kot.
Tak ada iron lah. Macam mana ni? Sini ada, tepi ni ada safe. Safe box. Kat bawah ni ada safe box. Adalah TV channel. Review. Semua bahasa Cina. Siap ada arah kiblat. Dia pakai plug Malaysia juga, 3 point. So tak payah buat converter pun tak apa. Hong Kong sama dengan Malaysia. Sama, timing pun sama je. Jom kita tengok pemandangan pula. Pemandangannya. Apa dah bangunan skyscraper. Belah mana dia depannya tepi. Macam tak nampak sangat. Okey, dah dapat dah setrika. Iron. Si baik ada. Si baik ada. Kena request dekat housekeeping. Keep a record of which devices were installed in which locations. Of course, you won't know the IP addresses until you connect it to a network. And anyway, the IP address could change down the road. Remember, LG. Is to advocate for social justice, Carly started to drift, feeling the team was losing. Murah sikit lah sini. Tadi airport kot. Itu 7-Eleven, itu 7-Eleven. Itulah. Mana gila 7-Eleven. Tu nak korang keluar daripada hotel tadi, pergi yang ada lorong kereta tu, korang keluar je. Sini dah sampai dah masjid tu. Korang boleh solat kat sini, makan kat sini. Okey kawan-kawan, semoga video ini membantu perancangan percutian korang nanti. Jumpa next video pula.